it's hard to autofocus because autofocus dia guna the difference between pixel ni kan. Black and white. Lalu sini. Oh, ini dia cakap, ini dia cakap Zaris yang ada swan ni di tasik ini. Malam. Bila Italian malam. Cara kuca. Italian. Cara kuca. Cha. Kakak bagi. Dari mana kak? Kakak beli di mana? Dari Johor Bahru. Dari Johor Bahru. Kita makan di mana sekarang kak? Tapi meet in? Hah? Bulgaria. Bulgaria. Dan kita makan di? Makan di Italian Alps. Oh, kelas kau. Jauh tu. Thanks. Thank you.